Super Malaysia 2018 sudah begitu hampir ke separuh jalan. Perlawanan ke-10 pada malam ini, pasukan tuan rumah Pahang sudah tentulah menyedari kedatangan pasukan Terengganu di Stadium Darul Makmur di Kuantan pada malam ini. Faizal Halim, pemain muda Pahang yang turut membantu. Ada ruang untuk Litak membuat percubaan terus. Oh, ini jelas sekali Nizaruddin Yusof. Misi ataupun hasrat pasukan Terengganu dalam perlawanan ini. Ya, saya perhatikan pasukan Terengganu maupun pasukan Pahang membuat tekanan awal dan sebentar tadi Litak membuat satu percubaan yang saya rasa rata-rata tidak dapat mengesan. Faizal Rosli, back kiri Pahang, sempat memintas Faiz, midfield pasukan Terengganu. Wan Zarul Nizam Wan Zakaria membuat percubaan, ada lantunan di depan gol, masih lagi terlepas tangkapan semula. Biarpun sebenarnya tangkapan yang terlepas daripada penjaga gol pasukan Terengganu ini, Wan Muhammad Azrai Wante yang menggantikan Sufian Abdul Rahman. Ya, satu tindakan yang bijak daripada Wan Zarul Nizam membawa bola masuk ke bahagian dalam dan beliau memang selalu kerap kali menggunakan kaki kanan cuba membuat placing, tetapi sayang bola itu betul-betul di bahagian near post. Terus untuk pastikan bola di kawasan pasukan Terengganu, larian pantas ini oleh Faizal Halim, satu cross di sana, memerlukan pintasan yang baik dilakukan oleh Nasrullah Hanif Johan, biarpun terpaksa memberikan sepakan penjuru yang jelas kepantasan Faizal Halim dan gerak-gerak yang dilakukan oleh pasukan Pahang ini harus membuatkan pasukan Terengganu lebih waspada. Nizah, ya, satu overlapping yang bijak daripada Faizal Halim England Malaysia, dan sepakan percuma ini tidak jauh daripada kotak penalti. Leret di sana menantikan ada sentuhan ataupun rempuhan, sedikit saja lagi, agak mencemaskan sebenarnya. Di depan pintu gol pasukan Pahang itu, sepakan percuma Litak. Betul, bagai kerana jarang set piece shooting bola betul-betul parah lutut dah, tetapi Partiban di sana memerlukan hanya sedikit saja sentuhan, mungkin betul boleh terus menghalakan menjaringkan gol di sini. Salim, dia ingin masuk terus ke dalam kotak penalti, masih lagi Faizal, satu comeback. Oh, begitu baik sekali tampanan yang sangat penting di sana, menidakkan Kogiles Warren, menidakkan pasukan Pahang untuk membuka jaringan pada minit ke-32. Berpunca, banyak berpunca daripada larian pantas pemain di sebelah kanan ini, Faizal Halim di situ. Ya, ini adalah gerakan dan juga satu peluang yang on target yang pertama untuk pasukan Pahang pada malam ini. Dan sekali lagi Faizal berjaya membuat larian mengelirukan kerana di sebelah kanan beliau Matthew Davis juga membuat overlapping, tetapi terus masuk ke bahagian dalam dan juga membuat cutback ke arah Kogi tetapi ada connection yang agak baik juga. Kogi membuat attempt di sana, Zonjik membuat asakan, tetapi boleh juga kita katakan good save, menunjukkan ada kemampuan untuk melakukan ledakan lecongan daripada sepakan percuma ini. Bayar untuk pasukan Pahang, ini dia Lita, cantik ke sebelah kiri tampanan, satu save yang begitu menarik daripada penjaga gol berpengalaman pasukan Pahang itu, Muhammad Helmi Eliza Elias. Oh, kalau tidak, ini gol pertama di Stadium Darul Makmur pada malam ini. Ya, saya nampak Helmi nampak bola itu, tetapi kalau beliau tidak nampak, saya rasa boleh mendatangkan gol kerana seorang pemain Terengganu membuat layout. Irfan kata dia akan lega kalau dapat mencuri satu mata, tetapi perhatikan ini, tabukan daripada Kipri. Cuba, sudah pasti ingin mencari mata penuh di tangan daripada Litak. Cece Kipre cuba menyambar. Oh, sudah dua percubaan berturut-turut hampir menghasilkan gol untuk pasukan Terengganu. Ya, crossing yang cukup baik daripada Litak di bahagian tengah pintu gol pasukan Pahang. Tetapi pembacaan apabila bola itu bam membuatkan Kipre teragak-agak. Kogi yang menggantikan Sumarin pada saat akhir, menantikan Solomon Raj dengan sepakan percubaan lencongannya agak baik di sana. Ya, ke depan sedikit penjaga gol pasukan Terengganu itu, Wan Muhammad Azrai Wante, namun sempat untuk memastikan tepisan yang yakin ini terus hanya menumbuk keluar sepakan penjuru untuk pasukan Pahang. Tidak sempat hantaran yang kerap cuba mencari Cece Kipre di kalangan pemain-pemain Terengganu. Partiban sempat mengawal depan dengan Faizal Rosli, baik daripada Partiban, ada Kipre di sana, cuba melonjak dan malah mengatakan sesuatu. Ada challenge daripada Matt Davis. Kita lihat gerak pelan ini Niza.
Ya, satu pergerakan badan yang cukup baik daripada Party Burn dan membuat crossing purpose yang cukup baik. Tidak boleh tercicir sebarang mata. Tolakan itu tidak offside daripada Litak kepada Kipre. Namun ada 5 pemain Park sudah mula masuk semula ke kawasan pertahanan mereka. Ini dia Faiz Nasir, tidak mensesiakan sebarang ruang. Ledakan kaki kiri dengan penuh yakin, dengan begitu efisien sekali. Finishing yang juga mau ditunjukkan oleh pemain berpanat kecil Faiz Nasir pada minit ke-62 ini. Pasukan pelawat Terengganu nampaknya melakukan kejutan setakat ini dengan mendahului pasukan Pahang 1-0. Ya, telah saya katakan tadi ya, pasukan Terengganu di awal-awal sebelum masa kedua nampak mereka berkeinginan untuk mencari gol awal dan ini diterjemahkan oleh jaringan daripada Faiz dan pujian harus diberikan kepada Kipre kerana berjaya melepasi trap outside yang cuba dilakukan oleh pemain pasukan Pahang. Tetapi hantaran last pass ataupun crossing yang lerit yang cukup baik daripada Kipre itu yang membuatkan mudahnya Faiz menyudahkan hantaran daripada Kipre dan menjadikan gol pertama untuk pasukan Terengganu pada malam ini. Agak bijak juga dia mencari ruang. Faizal Rosli, back kiri pasukan Pahang, sudah pun masuk ke dalam sedikit. Apapun seperti mana yang dikatakan oleh Nizah, lintangan yang begitu baik. Biarpun seakan-akan pemain pertahanan pasukan Pahang ingin mengawal Litak, ruang menyelusup masuk di sana ialah Faiz Nasir. Kru Safwan Baharudin pun berada di sana. Lencongan berbahaya, hampir-hampir mendapatkan gol penyamaan. Bola terkena palang sebenarnya Nizah, daripada lencongan itu. Ya, saya tidak pasti ya, beliau cuba membuat percubaan ataupun membuat crossing ke arah Papos kerana di situ ada Kruh dan juga Safwan Baharudin yang menunggu di bahagian belakang. Tetapi bola itu kita boleh nampak betul-betul masuk ke dalam pintu gol. Tetapi sekali lagi Azrain yang bijak membaca di mana arah bola itu dan membuat tolakan sedikit dan dengan keadaan itu mencederakan diri beliau sendiri apabila berlaga dengan tiang gol. Bahagian belakang yang terlanggar tiang gol di sebelah kiri pintu golnya sendiri. Pasukan Terengganu mempertahankan kelebihan 1-0. Asakan yang cuba dilakukan daripada sepakan percuma. Ya, saya setuju bagai kerana saya pernah melihat pasukan Pahang bermain sebelum-sebelum ini lebih nampak tersusun dan juga lebih jitu. Tetapi malam ini mereka seperti tidak dapat jawapan bagaimana untuk menembusi benteng tanah pasukan Terengganu dan juga penyakit. Ada sentuhan daripada rebatan yang cuba dilakukan oleh Faizal Rosli. Gerak pelan, larian yang menarik daripada Matt Davis. Lepas ini mungkin membuka sedikit ruang untuk mencari gol penyamaan itu. Nizah, percubaan daripada Faizal Rosli. Ada tampanan di sana. Main gantian, tolakan kepada Bruno Suzuki. Depan juga dengan seorang pemain gantian. Bruno membuat percubaan. Tidak banyak option, tidak banyak pilihan. Jelas satu percubaan yang juga boleh hampir menghasilkan sesuatu yang menarik untuk pasukan Terengganu ini. Ya, telah saya katakan tadi Bruno mempunyai ruang apabila pasukan Terengganu membuat counter attack dan beliau cuba membuat tarikan ke bahagian kanan dan membuat percubaan yang padu, tetapi bola itu tersasar sedikit di arah kiri pintu gol pasukan Pahang. Patrick Cruz pun dirantai setakat ini. Tolakan Patrick Cruz kepada Lanzaro. Nizah membuat percubaan kurang tepat. Cruz di hujung sana, di sebelah kanan, meminta semula. Tetapi percubaan Lanzaro Nizah, ada ruang di situ Nizah. Betul, satu tindakan yang saya rasa positif daripada Zaharu Nizam kerana beliau cuba membuat blessing. Tetapi bagi saya, bola itu sedikit tengah dan juga tidak cukup power untuk menewaskan penjaga gol pasukan Terengganu. Kekalahan yang nyata mengecewakan jurulatih pasukan Pahang, Dola Salih. Keseluruhannya, kem pasukan Pahang dalam aksi perlawanan ke-10 Unified Liga Super Malaysia 2000.